Assalamualaikum. Selamat malam. Okey, malam. Aku buat malam. Okey. Hari ni aku ada nak tunjuk sikit lah cara untuk buka laptop. Buka laptop masa aku ini guna screwdriver. Ni dia kalau nak cuci kipas lah, cuci fan yang ada habuk kan. Tu korang boleh tengok tips macam mana nak kos. Macam mana sedap aku tu kan. Tengoklah. Okey, layan. Guys, pasang laptop pun okey, tak masalah. Okey, semuanya okey. Aku dah cuci kipas semua untuk bagi dia punya apa tu, dia punya laptop tak panas. Tidak, laptop ni panas ni. So aku dah cuci kipas, aku dah letak termopis. Okey, ni orang panggil termopis. Termopis untuk komputer punya, untuk bagi sejuk laptop. Okay, apa-apa, like, komen bawah, share atau subscribe kalau ni lah manfaat. Okay, thank you guys. Assalamualaikum.